Hai semua, bertemu kembali. Jadi untuk episod kali ini, saya nak tunjukkan korang macam mana saya bina meja makan ni. Hanya di Zul Yusof. Let's roll! Projek meja makan ni adalah projek raya hari tu. Asalnya ruangan ni adalah dapur utama lah. Tapi sebab saya dah renovate, saya dah buat satu dapur bahagian lain untuk dapur. Ruang ni kita ingat nak convert jadi macam dining area lah. Jadi kalau kita beli meja siap, dia tak berapa fit dengan ruang ni. Jadi kita terpaksa custom sendiri. Okey, jadi sekarang saya nak share dengan korang macam mana proses saya buat meja ni. Jom layan. Okey, macam biasa, first kita akan pergi cari kayu dulu. Jadi dekat dengan rumah saya ada satu kedai kayu yang jual kayu pine berbagai saiz. Saya hanya tinggal pilih saja yang mana sesuai dan bawa balik. First sekali saya akan potong plywood yang besar ini mengikut saiz tabletop yang saya nak. Okey, untuk potong plywood ini saya akan gunakan skala saw. Untuk bahagian tepi tabletop tu, kita akan guna table saw untuk potong kayu tu. Okay, first kita set up dulu table saw kita. And then ni ada kayu yang saya dah hendak width dia sama. Saya just gunakan untuk set width dia. And then kita potong kayu. Okay, untuk ujung kayu tu kita akan potong 45 darjah. Jadi untuk proses ini kita akan gunakan miter saw. Okey, sekarang kita dah siap potong kita punya plywood untuk ikut saiz tabletop kita nak. And then kita dah potong juga kayu tepi untuk kita buat trim dekat tabletop tu. And then sekarang kita nak gamkan kayu tu, trim tepi tu. And then lepas tu baru kita move pada buat kaki meja tu pula. Right, so apa tunggu lagi? Jom kita teruskan. Jadi untuk cantumkan bahagian tepi kayu tu kepada bahagian base tabletop tu, saya bercadang untuk gunakan gum dan kita akan gunakan nail gun untuk hold kayu tu sementara gum tu kering. Well, plan B. Jadi saya decide untuk gunakan gum dan sementara nak lekatkan kayu tu, kita akan guna pocket hole dari dalam dan terus skrukan kayu tu. Dan kita tambah beberapa support lagi di dalam juga menggunakan teknik pocket hole. Okay, yang saya ketam tu adalah bahagian saya nak lekatkan kaki meja tu. Jadi saya ratakan tu. Proses seterusnya adalah sanding. Macam biasa, kita akan sand sampai kita rasa puas hatilah. Okay, sekarang kita nak buat kaki meja tu pula. Untuk potong kaki meja tu, saya gunakan table saw sebab miter saw saya tak boleh potong kayu ni sebab dia terlalu tebal. Sebenarnya untuk cantumkan kayu-kayu tu saya guna pocket hole jig. Jadi kita buat lubang dulu menggunakan pocket hole jig yang saya ada. Seterusnya saya cantumkan macam biasa, saya sapu gum dulu. And then saya clamp dengan angle clamp yang saya ada tu. Lepas tu saya screw. Okay, kita dah siap. Aduh, penat ni buat meja bulan puasa. Sekarang pukul 5, lagi 2 jam nak buka. Okay, teruskan pada projek. Okay, kita dah siap finishing. And then kita nak pasang pula. So, jom kita angkat.
Jadi untuk pasang ni senang je. Saya just perlu cantumkan kaki yang saya buat tu pada meja. Saya screw dulu kaki yang saya dah buat tu pada top meja tu. Lepas tu saya adjust untuk mencari posisi yang sesuai. Okay, lagi sebelah tu kita akan terus mount kepada dinding. Jadi saya akan tebuk dulu dinding tu menggunakan hammer drill. Kemudian kita terus mount saja meja tu kepada dinding. Jadi macam itulah macam mana proses saya membina meja makan ni. So far saya rasa saya puas hati sebab given the time frame yang singkat, juga keadaan pada waktu tu saya berpuasa, saya rasa puas hatilah dengan outcome hasil kerja saya ni. Meja ni pun kukuh, function well, and dia serve purpose untuk berada di ruangan saya ini. Jadi apa pula pendapat korang? Kalau korang ada cadangan untuk menambahkan ataupun korang rasa korang nak tengok saya buat apa lagi lepas ni, korang boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Okay. Untuk kos keseluruhan saya buat ni secara kasar sebab saya tak berapa ingat, yang boleh check di ruangan description di bawah, saya ada tulis. Dan juga untuk sebarang peralatan atau perkakasan yang saya pakai, kalau korang nak tahu juga korang boleh komen di ruangan di bawah. Dan sehingga kita bertemu kembali, macam biasa bantu saya dengan subscribe saya dan turn on the notification button. Dan kita jumpa lagi di episod yang akan datang hanya di Zul Yusof. Signing off.